What's up guys? Aku Nick. Hari ni kita nak main game Cash Impact hari ni. So, korang kata apa, kita melengahkan masa lagi. Kita akan... Oi, kau buat apa ni? Buat gerak lift. Woi. Yo, welcome. So today I, Nate, with my best friend Guts. Guts, all pure magic. So with Mate Nate and our Guts. Abaloli. Yeah, Abaloli. So today I'm gonna announce something with him as a member of Nick's fan. Okay, hari ni kita nak cakap something tentang bulan 12. Bulan 12? Yeah. What do we have in? Kau sebagai mate aku, kita kaya attend CF. Yeah, CF. CF kau mate Fiesta berlangsung pada bulan 12 ni. So kita akan bagi giveaway untuk 3 tiket. Wait. When is the Comic Fiesta is? Bulan 12. 21 hari bulan 12. Okay, 22 Disember tahun ni, 2023. So kita, Nick's fam, akan attend event kali ni. So kita akan bagi, 3 giveaway tiket. Tiket masuk ke Comic Fiesta. What is Comic Fiesta? Comic Fiesta is the largest anime con they have in Malaysia. Tiga kategori. Okay, iaitu kategori weekend pass, iaitu the available untuk 2 hari. Yes, 2 hari guys. 2 hari berturut-turut. Betul. Dan start boleh masuk pada 9.30 pagi. Ya, awal pagi guys. Yes. Jangan lupa clean nasi lemak. Oh, si Chandai. Kan jumpa aku. Kategori yang kedua. Kedua. Ialah all day pass. Iaitu anda boleh pilih salah satu hari, iaitu hari pertama ataupun hari kedua. Ha. So, untuk korang yang menang giveaway tersebut, korang boleh pilih untuk hari pertama ataupun hari kedua. Dan all day pass boleh masuk start pada pukul 9.30 pagi. Dan untuk kategori ketiga. Yes. Iaitu afternoon pass merupakan salah satu yang terbaru untuk CF tahun ni, iaitu dia boleh masuk pada pukul 2.30 petang. 2.30 petang guys. 2.30 petang. So itu merupakan salah satu yang agak bagus I think, sebab dia buat benda yang baru. How to participate? Macam mana nak sertai? You just need a Twitch account and then we're gonna play some game. Yeah, that is Marble on Stream. Yeah, Marble on Stream. So kita akan sertakan semua penama peserta kat situ. And then game will start. Siapa yang sampai dulu akan memenangi tiket-tiket tersebut. Ya, yeah, betul. Yes. Dan ini memang betul-betul pure luck lah. Ya, pure luck. Kita tak boleh decide. Yeah. Itu yang akan decide. Betul. Ia yang akan So dia akan live 31 Oktober. So jangan lupa download dulu Twitch account and then join the live. And then kita akan start terus penyertaan korang right away. Ya, korang kena pergi ke twitch.tv selasa ni 98 ya. Tak perlu follow tak apa. Kalau korang nak masuk just untuk benda tu pun okey. Sebab untuk siapa yang menyertai tak ada requirement, tak perlu nak buat apa-apa, just tutup Twitch dan enjoy. 31 bulan. Yeah. Oktober ni. So jangan lambat, jangan lupa. Just join and then kita akan start the game right away. Yep. Yes. Easy and peasy. Apa lagi yang kita tertinggal?
tu je lah. So, jumpa nanti 31 bulan. Ciao.